Itu ha. tu, aa, sebelum Ustaz mulai, diharapkan juga ketua pon, eh, ketua santri. Ha, ini ketua santri untuk memimpin doa. Memimpin doa dengan pakai mic. Pakai mic nanti. Ha, yang belum hafal, hafal dari sekarang. Yang belum hafal juga janganlah mengganggu orang lain ketika dia baca doa. Ha, Ustaz Napa ada oh, diusah apa ada orang ganggu lah. Buat cara sana sini, cara orang, ganggu orang lain. Itu antum telah me menyenyakan hak orang lain. Antum semua semua kita kita dari semua dari kita ni ke mana pun kita pergi, di mana pun kita berada, di mana pun kita duduk, di mana pun kita berdiri, di mana pun kita berjalan, di mana pun kita tidur. Semuanya ada hak masing-masing. Antum ketika dalam bilik, ada hak tak? Ada hak sebelum masuk bilik beri salam kan menjaga kebersihan hak orang lain yang diwajibkan ke atas antum menjaga kebersihan tak mengangkat suara tak mengganggu orang lain nah tu ibarat dalam bilik itu dalam bilik kalau dalam dapur ke dapur buat apa jangan ambil makanan orang lain ada hak-hak dia apa lagi kita dalam belajar Ni ada orang nak belajar sungguh dah. Dah niat betul dah. Nak dapat ilmu, kita ganggu dia. Kita ajak dia cakap. Kita nak pinjang barang dia. Kan benda-benda gitu kan boleh diselesaikan sebelum majlis. Maka dari itu, selepas ni, Atum masuk majlis dah berada dalam keadaan Atum dah siap. Siap bersedia nak dapatkan ilmu bersedia nak mencari barakah bersedia untuk mencari rida Allah Subhanahu taala ada di pun sat nampak ada yang tak kancing lagi baju ada pakai imamah situ je usat ada berdiri kat sini dia pakai juga macam tu ha mana masya-Allah maklum hari pertama maka saya berharapkan selepas ni janganlah terjadi lagi sebab kelas petang ni, kelas petang ni dah macam antum siap untuk solat maghrib. Solat maghrib antum pakai apa? Pakai imamah kan? Pakai jubah putih. Tak terlambat. Macam itu. Khairul awsafi insaf. Khairul awsafi insaf. Sebaik-baiknya sifat itu adalah insaf. Apa tu insaf? Sedar diri. Sedar kalau diri itu, itu, salah. Itu sebab baik sifat. Apakah apa yang menjadikan kaum musyrikin itu tak beriman kepada Allah? Apakah yang menjadikan kaum musyrikin itu tak mengaku bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi? Itu kerana mereka tidak insaf, tidak sedar diri. Telah datang kepadanya kebenaran, telah datang kepadanya wahyu, telah datang kepadanya hak. Tapi kerana dirinya, pada dia mereka berakal. Semua dari kaum musyrikin yang menentang Nabi itu adalah orang yang berakal. Bukan semata-mata oh tak boleh dengar dia Muhammad ni bukan dari kaumku, bukan dari bangsaku, tak boleh dengar bukan. Mereka faham apa yang apa Nabi ajar. Mereka nampak mukjizat yang Nabi tampakkan. Kurang apa mukjizat? Kebenaran apa yang tak ternampak dari Nabi Muhammad SAW? Semuanya nampak. Tapi apa yang menjadikan mereka itu tetap menjadi musyrikin? Tetap menjadi orang yang celaka, yang dicelakakan oleh Allah SWT itu kerana dirinya tidak ada insaf. Tidak ada insaf. ibaratnya dia dah tahu ini salah. Tak baiki diri. Dan bahaya kalau orang tahu kesalahan, tak baiki diri itu sangat bahaya. Sebab tu dalam agama kita mengajarkan kalau ada seorang hamba yang berdosa lalu dia menunda-nunda taubatnya, dosanya bertambah. Sebab kewajiban untuk taubat itu hukumnya adalah wajib. Afan, kewajiban untuk bertaubat itu adalah segera. Dan segera untuk bertaubat itu adalah wajib. Segera untuk taubat. Ibaratnya oh, dia tahu dah dia buat dosa, istighfar lalu. Dan bukan bukan hanya istighfar cara mulut, tapi istighfar dengan perilaku. Macam mana dia tak nak buat macam tu lagi. Itu oh, betul yang namanya insaf. Dan orang yang tanpa insaf tak akan boleh bertaubat. Tak akan mampu dia bertaubat. Tak akan mampu dia bertawaduk dan selamanya dia adalah orang yang mutakabbir. Orang yang sombong. Sebab tu ustaz dah tekankan pada pengajian sebelum ni, pada apa nasihat ustaz sebelum ni. Hati-hati dengan sombong. Kalau dah diri tu merasa ada sesuatu. Oh aku anak orang kaya. Oh aku lama dah duduk kat pondok. Oh aku umur aku paling tua. Oh aku ustaz. Oh aku ni, aku ni, aku, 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 aku sombong sifat iblis. Nah, kalau orang dah ada sifat macam ni, kabo um, dia nabi, kamu ke dia pun tak nak dengar. Berilah tafsir mana pun. Berilah hadis mana pun. Kalau dah hatinya dah tertutup dengan kesombongan, tak akan sampai. Terkadang tu kesombongan tu bukan datang tiba-tiba, tapi kerana terbiasa. Oh tu, oh, kesombongan yang dibina oleh terbiasa, oh berat. Begak Susah dia nak sedar bahawa dia tu sombong. Sebab apa? Dia terbiasa. Biasa dah tu. Dia, kalau dia buat gitu tu, dah betul. contoh gitu. Dia biasa merendahkan orang lain. Tak insaf. Sebab tu tengok macam mana didikan, didikan agama kita ini Sampai ulama mengajarkan sunnah bagi kita itu semayang taubat tiap hari sunnah bagi kita bayang taubat tiap hari. Biar apa? Biar sedar diri. Biar tak merasa dirinya, diri ini tinggi, diri ini, diri ini ada sesuatu. Taubat tu ibarat apa? Ibarat kembali kepada Allah. Apa ibarat kembali kepada Allah? Sedar bahawa kita ni hina sebab kita adalah hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka hamba tak berhak untuk dia sombong. Dikatakan al-kibriya'u ridai. alkibria alkibria uridai kata Allah dalam hadis qudsi yang berhak untuk berbangga yang berhak untuk sombong itu adalah aku ibarat kesombongan tu ibarat kesombongan tu adalah semacam ridaku ridak Kesombong sifat bangga sifat sombong itu adalah milik Allah wa man naz'ani fihi khosom tuhu. Oka makol. Barang siapa yang ambil ridaku, yang ambil selendangku, maka aku akan ajak dia berperang denganku. Oh, siapa boleh menang perang dengan Allah? Oh, ibarat bahasa ganu, ajak gocoh dengan Allah. Hmm. Ajak gocoh dengan Allah. itu oh, orang sombong. Dia ajak gocoh dengan Allah. Ajak perang dengan Allah. Mana akan menjadi musuh Allah? Musuh Allah dalam neraka Allah SWT. Allah Maka sangatlah biasa yang sombong tu kerana kita merasa ada sesuatu waktu bahaya tu. Itu waktu bahaya. Maka kita sedar bahawa ni kita adalah hamba Allah. Apalagi kita kuatkan diri kita ni adalah seorang santri. Seorang pelajar agama. Pelajar agama janganlah sombong. Tawaduk. Tengok macam Nabi Muhammad SAW. Dalam berjalan pun ada tawaduk dia. Dalam bercakap pun ada tawaduk dia. Senyum tawaduk. Makan pun tawaduk. Dalam semua aspek Nabi Muhammad semua bentuk tawaduk semua. Nabi Muhammad kalau, makan nak makan kat bawah. Nabi Muhammad kalau nak makan makan sama dengan orang tak mau makan seorang-seorang. Nabi Muhammad kalau nak kalau nak makan pun apa? makan bersama-sama dan kalau Nabi Muhammad khidmah memberi kepada para sahabat Nabi orang terakhir paling paling terakhir minum. Contoh dapat susu, dapat susu kambing, susu unta. Nabi Muhammad beri orang lain tu beri sahabat. Paling terakhir minum siapa? Rasulullah. Tawadu. Padahal Nabi manusia yang paling sempurna mutlakon. Manusia yang paling sempurna. Tak ada orang sempurna sempurna, sempurna sempurna Nabi. Bahkan kesempurnaan Nabi sampai sekarang hari ini pun bertambah, bertambah dan bertambah. Tapi keseharian Nabi tawaduk. Maka orang yang tak faham makna tawaduk sebenarnya tak kenal Nabi. Apalagi santri yang yang sombong tu, dia sebenarnya mungkin dia jauh dari Nabi. Tak banyak salawat, tak rindu kepada Nabi. Kalau rindu kepada Nabi takkan sombong. Walaupun maulid ni, Masya Allah, gini zahirnya. Tapi jangan kita menghukum orang lain mungkin maulid dia, masya Allah. tapi hatinya tak ada dengan Nabi Muhammad. Apa lagi ha maulid dia diam saja tengok sana sini cara orang kacau orang lain hak tu lebih-lebih lagi. Dahlah mau maulid seminggu sekali pun tak khusyuk betul-betul. Sombong pula. Hmm. Nak apa? Ha. nak apa? Apalagi yang uh, Ashabud dufuf. Ashabud dufuf ni antum khidmah kepada Nabi pada hakikatnya. Abang-abang uh, yang tak, apa yang main hadrah, yang vokal. Uh, semua itu. Itu jadikan itu wasilah untuk khidmah. Untuk semakin dekat dengan Nabi. Bukan untuk sombong-sombongan. Yang kat belakang pun. Jangan mentang-mentang duduk kat belakang. Orang tak tengok. Uh, Ustaz tak tengok. Cakap. Ada beberapa santri yang Masya Allah, walaupun dia duduk di belakang ha, Dia baca, ikut baca juga Fasal, ikut baca salawat Di belakang Cara orang Allah, mana Mana hati dia, mana Nabi Muhammad Dalam hati dia Mana tanda kerinduan Semua apa yang dalam hati itu Ada tanda masing-masing Ma'fika Zahara ma fika zahara fi fika apa yang ada di dalam dirimu itu akan ternampak dari lisanmu akan terdengar dari lisanmu tapi difahami bukan hanya dengan lisan sahaja sebab lisan itu adalah bentuk dari perbuatan, maknanya apa apa yang ada di dalam hati pun akan terpancar, akan tercermin dari perbuatan seseorang ada satu kalimat yang biasa Ustaz dengar dari Syekh Ustaz, Masyaikh Ustaz. Subhanalladzi azhara ma fi qalbil abdi ma yu, ma Maha suci Allah yang menampakkan apa yang ada di dalam hati seorang hamba yang yang betul-betul dia merasa sibuk masa itu. Contoh ada orang mikir ada orang mikir guna makan sa nak mikir makan sate. Dalam kepala dia oh, makan, makan sate. Hmm. Lepas tu apa jadi? Makan malam payuh, nak makan uh, telur. Uh, ikan mana sate? Hmm. Apa dak? Dia jadi malah nak makan benda lain sebab fikir ke sate. Ha oh, gitu ibarat kita. Dah pun oh, bila aku nak rehat ni. Oh, eh. Dalam hmm. kelas nak tidur. Cari kesempatan nak tidur. Ha oh, gitu. Tengah ngaji fikir fikir hasad. Dok pun fikir benda lain, fikir kau berasap-asap. <laughs> Akhirnya, okay. terfikirlah nak tu buat gitu. Tengok, apa dalam, sebenarnya itu ada dalam diri dia. Tapi ternampak juga. Itulah sunnatullah sebenarnya. Nah, maka, tengoklah cek dari perbuatan antum. Ini macam mana? Perbuatan antum ini betulkah dari hati antum yang rindu dari hati antum yang ikhlas, hati yang tawaduk. Atau dari perbuatan antum ni muncul itu dari hati yang sombong. Hati yang mendengki, hati yang cinta kepada dunia, na'uz billahi min zalik. Baik, mungkin hari ini Ustaz tak mulai lagi kitab Ta'alim. Ta atau kitab Nailur Raja'an, uh, kitab apa? Safinah. Ah, uh, ni ada bahasa macam ni, Ustaz, macam mana? Sekarang kita tengah kita tengah periksa ni ah sekarang kita nak periksa boleh tak kelas petang ni kita tunda buat nanti saja lepas periksa ah kata ustaz jangan lebih baik kita teruskan saja sebab apa kelas petang ni berapa minit berapa lama kau berapa lama lama tak, tak sampai sejam pun tak sampai 40 minit pun mungkin biasanya itu bisikan hawa nafsu macam mana boleh jadi bisikan hawa nafsu masa ada Masa ada, lepas subuh. Lepas 8.30, sampai pukul 12, muam dia. Tidur. Tangan ada kelah, baru kabar. Jangan ustaz, saya nak merajak. Waktu biasa dah. Hawa nafsu suka bermain dalam daerah macam ni. Ketika dilepas, masa kosong, hawa nafsu pun akan mengajak untuk mem mem berbuat hal yang kosong. Hal yang tak ada. Kelas subuh, syah biasa buat. Semasa hari ujian pun syah tetap jalankan, Syah Muhammad Darwish. Beliau tetap jalankan walaupun itu di hari ujian. Dan nyatanya ada yang terdengar hawa nafsunya sehingga tak ikut kelas syah. Ada juga yang melawan hawa nafsunya sebab masa-masa sangat luas. Masa sangat luas dari pagi sampai zuhur, bah zuhur pas asar, asar sampai maghrib. banyak masa? Ibaratnya kelas syekh tu oh, macam kita sekarang ni lah. Oh. Kalau kelas syekh tu lepas subuh. Oh, cuma 30 minit, 20 minit tu saja. Untuk istifadah. Bukan kelas berat pun. Ah. Oh. Ha. kita akan tetap teruskan ini dan saya berharap kegiatan seperti ini utama pertamanya yang bermanfaat untuk kita semua. Yang kedua juga apa berterusan sampai berterusanlah kita boleh teruskan istiqamah. Sebab innamal a'malu bil khawatim. Innamal a'malu bil khawatim sesungguhnya uh, sebuah amal itu tergantung kepada penutupnya. Maknanya kalau kita sampai selesai, kita berterusan terus, ah, uh, itulah amal yang sesungguhnya. Baik para santri yang dicintai Allah SWT sekalian. Dalam urusan dunia, Allah tak sebut pun, Allah tak suruh untuk kita bermuajah, kita meng, menyambut dunia dengan sambutan yang serius. Dalam Al-Quran Al karim Allah sebut, فَإِذَا قُدِيَةِ الصَّلَاتُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ ard مِنْ min اللَّهِ carilah. Allah tak sebut watlubu tak. Tapi ibtira. Ibtira tu ibarat keinginan yang kecil. Atau carilah wabtaru min fadlillah. Carilah apa yang Allah apa yang Allah berikan kepadamu dari keutamaan rezeki dan uh, dari kutat mana rezeki mencari harta yang halal mencari rezeki yang halal Allah sebut carilah tapi kalau Allah dah sebut bab akhirat sebelumnya siapa ingat hmm. ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas Fas'a'u ila zikrillahi wa zarul bayi' Fas'a'u Sa'a yas'a sa'yan sa sa'a yas'a sa'yan fas'au la tas'au ah ha. is'au la tas'au tu apa maknanya berlari ada imshi ada masha yamshi ada sa'a yas'a sa'a yas'a tu memberi makna lari lebih laju lagi dalam rukun umrah atau haji disebut dengan sa'i sa'i apa saya? As-sa'yu. Apa sa'yu sa tu? Jalan laju sikit. Bukan jalan biasa tapi jalan sikit. Ha. Fas'au ila zikrillah. Allah sebut sambutlah dengan kuat. Bukan fatlub zikrallah. Bukan. Oh, fazkur. Fas'au ila zikrillah. Lulusan akhirat Allah mengajak para hambanya untuk bersungguh-sungguh. Serius. Apa Nabi dapat wahyu dari Allah. Allah firman kepada Nabi Muhammad SAW. Fastamsik ma'uhiya ilaik. Nabi tak sebut imsik. yang belajar bahasa Arab ni boleh faham. Kalau yang faham lah. Fastamsik. Ha. Dari makna masaka Tapi di, memberi, diberi huruf tambahan. Tiga huruf tambahan. Kaidah sarf atau kaidah ilmu Arab, arabiah ziyadatul makna tadullu ala ziyadati al makna bertambahnya huruf di dalam sebuah fiil atau dalam sebuah ibarah itu menunjukkan makna tambahan juga fastamsik Allah tak sebut famsik pegang apa ni sentuhlah atau peganglah tapi Allah sebut fastamsik berpegang teguhlah dengan apa yang Allah wahyukan kepadamu. Tengok urusan akhirat. Berpegang teguhlah. teguh. Bukan cari macam urusan macam urusan dunia. Fastabiqul khairat. Berlari berlumba-lumbalah kalian. Berlumba-lumbalah kamu di dalam uh, apa mendapatkan sirat atau untuk mendapatkan uh, jalan kebenaran. Fasta bakusirat. Ya Yahya, khudil kitaba biqwa. Wahai Nabi Yahya, ambillah kitab yang diturunkan kepadamu tu biqwa dengan betul-betul bijit apa juga biqwa bijit dengan bersungguh-sungguh. Oh, terkadang kalau kita cek diri kita ni kita sungguh-sungguh doa ni. Oh. Apa sekadar masuk kelas saja. Sekelah, so, ah uh, usah Andi dok tengok aku. Oh, apa aku tidur? Hmm. Kuang letak kak, Ada tiok. Tidur. Tak tidur. Ah oh, ataupun kuang letok atas tika, Ah, oh, ti itu. Dah pun sembang orang. Apa oh, sembang? Habis dah store, Hato dah. Dah waktu kuang habis dah kamu. Hafal-hafal lah ke hafal -hafal dah ke. Orang yang hafal Quran ni Wahai tahfid, para tahfid semuanya. Kalau antum, kau di dalam diri antum tu tak ada kecintaan kepada Quran. Tak ada apa ni suka kepada Quran. Dan tanda antum cinta kepada Quran adalah antum suka membaca Quran dan suka mengulang-ulang Quran. Kalau dalam diri antum, dalam fikiran antum, dalam hati antum, tak ada. Tak ada. Tak ada apa ni tujuan untuk mengulang Quran atau keinginan untuk mengulang Quran setiap hari itu tak akan jadi hafiz Quran. Atau akan putus tengah jalan lagi. Putus tengah jalan. Begitu juga dengan orang yang belajar kitab itu sama. Kalau di dalam diri antum tu tak ada apa ni? Ke kecintaan kepada ilmu, kecintaan kepada kitab-kitab maka suatu hari antum akan tinggalkan kitab dan yang mungkin antum dah mencapai kepada martabat alim tapi tak ada kecintaan kepada kitab jadi orang awam semula. Dan begitu banyak orang seperti itu. Duduk belajar pondok 10 tahun, 20 tahun. Balik rumah tak ada buku kitab. Adapun kesaharian dia tak ada dengan kitab. Apa jadinya dia yang mungkin dia dah sampai kepada mustawa alim mungkin, dah faham banyak hal. Tapi dia jarang buku kitab jadi orang awam lagi. Jadi orang bodoh lagi. Jadi orang bodoh. Sebab tu kalau lagi begitu juga kita semua ni. Kalau antum tak berpegang dengan apa yang antum telah mulai, apa yang antum telah start dengan Al-Quran, dengan belajar ilmu agama, apalagi ada keinginan nak berhenti dari pondok. Hmm. Jadilah antum orang yang hina nanti. Jadi orang awam mula. Tak ada gunanya pondok. Dan hilanglah pahala antum semua itu. Dan kalau dah orang dah berfikir nak keluar dari pondok. Dah keluar fikir keluar dari pondok. Keluar dari jalan ilmu. Ha. keluar dari jalan ilmu. Maka akan menjadi hujah baginya akhir nanti. Dah mau molek dah duduk di pondok. Ha, dah bersama dengan kitab. Molek dah bersama dengan Quran. Buat apa pula nak keluar dari pondok cari kerja. Nak kerja jadi waiter. <tik life> nak kerja jadi gamer. Macam-macam. Akan menjadi hujah pada akhirnya. Hmm. Sebab tu Ustaz takut kalau untuk balik lama-lama tu. Apalagi dah balik tu, ha, lama kabar janji nak balik lepas dua hari. Tiba-tiba lepas dua minggu, lepas seminggu baru balik. Ha, apa jadi tu? Ustaz dah curiga dah, kat rumah tu pasti main game. Caya tak kalau tak main game? saya tak? Ada caya tak main game? Caya Adam? Dia kata, tak main-main, percaya tak? percaya, ustaz tak percaya. Hafaz Quran, oh, pelawak lagi tu. Oh, kat rumah dapat lima juh, ustaz. Oh. Hmm. Kalau dia cakap gitu, Nah, no, tu ustaz takut tu. Balik rumah, janji dua lagi nak balik. Lepas no. ah, seminggu, dua minggu. Lepas tu senyak, gitu je. Ha, tu tanda-tanda. Oh, -tanda lah, tu. tu yang pengalaman yang ustaz nampak. Di mana-mana pun yang ustaz pernah berada. Ustaz tengok-tengok kat Cirebon. Cianjur, oh mana lagi? Oh, Malaysia. Cianjur, Ustaz duduk kat Cianjur tujuh tahun. Ustaz duduk kat Cirebon lima tahun. Oh, kat Cirebon tu okey gila. Zaman tu, zaman eh, tu tak berapa sangat lah. Oh, kat Cianjur, jumpa belajar-belajar gitu. Lama balik, tiba-tiba hmm, nak keluar dah dari pondok. Oh, biasa, biasanya cuti lah, cuti, cuti gaya dua minggu, tiga minggu duduk rumah. Oh, Begak nak balik. Oh, ni cuti sakit. Cuti sakit sampai dua minggu. sakit. Adang sampai pesang mau cuti dua hari je. Afif sampai pesang mau cuti tiga hari je. Oh. Pesang lah tu hari barat. Hmm. Saya tu ketuh. <laughs> oh. oh ni gata je demang je. Allah. Lepas tu saya takut tu kalau tu balik lama-lama tu Allah. Taib. Oh, Ustaz pun ada jadual imam ni. Tak boleh lama-lama ni. Nah, cukup sampai sini insyaAllah. Ha, ni. Untuk mukadimah ni, Ustaz akan kuatkan lagi. Apa makna dari kesaharian antum tu kat pondok. Hmm. Kita sama-sama memperbaiki lagi niat kita ni. Kita kuatkan lagi keinginan akhirat kita ni. Itu ha. Ha, penting. Sebab kalau dah dengan itu, akan timbul yang namanya redha. Akan timbul yang namanya ikhlas. Akan timbul yang namanya rela. Suka rela untuk menjadi hamba Allah. Redha untuk menjadi hamba Allah. Kalau dah orang dah dah ham, dah, dah redha, dah rela, apa-apa pun dia buat. apa pun dia buat dan dia pun tak peduli dengan cakap orang lain. Entah ustaz yang suruh dia, atau kawan yang beri nasihat ke dia, atau kawan maruh ke dia. Tak tak, tak akan menjejaskan dia. Sebab apa? Sebab dalam hatinya dah redha kepada Allah. Dah berserah diri kepada Allah. Apa pun peraturan aku akan ikut. Apa pun nasihat dari ustaz, aku akan ikut. Oh ha, gitu santri. Mazil tu taliban. Aku selamanya akan menjadi seorang santri, seorang pelajar, seorang apa makna seorang santri adalah orang yang mencari rida Allah Subhanahu wa taala yang sesungguhnya. Ha, Allah taala ala bisawab sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam wa alhamdulillahirabbil alamin. alaikum warahmatullahi wabarakatuh.